itu Nabi SAW dia menyatakan iman kita itu tahap dia ketika mana kita tidak melakukan maksiat. Bila melakukan maksiat, iman itu dah jadi kosong. Bukan tak ada iman tak, tapi nilai dia kosong. Bukan keluar Islam, tak ada. Tapi nilai dia kosong. Itu berdasarkan hadis Nabi SAW. Nabi mengatakan, la yazni az-zani hina yazni wa huwa mu'min. Wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Tidak berzinalah seseorang ketika melakukan perbuatan tersebut wa huwa mu'min, dia seorang mukmin. Nabi kata. Wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Tidak mencurilah seseorang ketika mana dia mencuri itu, ketika itu dia seorang mukmin. Ya, tidaklah maksud dia orang tu keluar Islam murtad, tu bukan kepahaman ahli sunnah wal jamaah. Sebab kepahaman ahli sunnah wal jamaah, orang melakukan dosa besar tidak gugur iman dia, tak rosak iman dia. Disebut istilah ahlul kabair. Orang yang melakukan dosa-dosa besar tidak rosak iman dia, iman tak rosak, tetap beriman. Itu pegangan ahli sunnah wal jamaah. Tetapi ada pun maksud Nabi mengatakan tidaklah seorang yang mencuri ketika dia seorang mukmin, bermaksud imannya dah habis, dah tak nilai dah. Iman dia kosong dah, itu maksudnya. Bukan iman dia rosak tak. Tapi dah nilai dia tak ada nilai dah. Itulah maksud maksiat. Begitu juga bila orang melakukan maksiat itu, yang Nabi sebut dua jenis maksiat yang besar tadi, berzina dan mencuri, maka Nabi mengatakan ketika itu mereka tidak ada nilai mukmin, dia tak ada. Maka bila orang melakukan maksiat itu tidak ada nilai iman dia, maka termasuk orang yang redha terhadap maksiat tu. Dia taklah melakukan maksiat tu. Tapi dia redha terhadap maksiat itu. Bermaksud nilai iman dia pun sama, rendah dia. Maka yang menyelamatkan adalah orang yang mencegah kemungkaran. Jadi bermaksud mencegah kemungkaran itu satu perkara yang wajib kepada mukmin. Sama ada cegah dengan tangan, cegah dengan lidah, atau cegah dengan hati. Maka diberikan contoh kepada Bani Israel yang dilarang menangkap ikan. Jadi yang tidak selamat, yang binasa, orang yang menangkap ikan. Dan yang kedua, orang yang tak menangkap ikan tapi bercampur dengan golongan tersebut. Dan mereka tidak melakukan pencegahan. Dia tak cegah. Sebab Allah Ta'ala berfirman, anjainal ladzina yanhauna 'anis su'. Kami selamatkan orang yang melarang orang berbuat jahat. Jadi kalau kita nak selamat, kita kena cegah mungkar. Jadi selamat itu tidak memadai kita tak melakukan maksiat. Belum tentu lagi. Jadi selamat itu kita melakukan amal ma'ruf nahi mungkar. Jadi ada satu kojo lagi. Kojo menyelamatkan diri kita dari maksiat, itu mungkin lebih mudah. Tak nak kita buat maksiat tu. Kita ada iman. Orang nak buat maksiat, itu pulang pada dia. Itu tugas pertama. Yang kedua, tidak memadai. Kena cegah pula mungkar tu. Kalau kita betul-betul nak selamat daripada kemurkaan Allah SWT, usahakan untuk mencegah kemungkaran sedaya yang mungkin. Kena buatlah usaha tu. Kalau ada maksiat, kita pun tubuhkan jawatan kuasa dan sebagainya. Buat sekadar nak bendung maksiat. Buatlah. Mungkin risiko dia orang marah. Mungkin risiko dia kena ancam dan sebagainya. Banyak risiko dia. Maka Allah Ta'ala suruh kita buat macam tu kan. Jadi kena buat. Jadi kalau dah tak ada sangat dah kekuatan, maka pilihan kita yang terakhir, cegah dengan hati lah. Kita mandang orang maksiat tu kita muka masam. Yang itu senyum lah. Orang tu buat maksiat, tengah berkhalwat, angkat tangan pula macam tu. Jadi paling tidak redha. Mana tidak, tunjukkan muka tak suka lah. Paling tidak orang buat maksiat dia tahu. Orang kampung ni tak ramah, dia tahu. Sebenarnya dia tak suka. Jadi sebagai isyarat kepada pelaku maksiat itu,
bahawa ada golongan orang yang tak suka dengan mereka. Ni orang masjid tak suka ni, dia tahu kan. Jadi sebab dia tak suka. Paling tidak ada cegahan itu. Ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana